Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Semalam PH Pakatan Harapan kalah kuat dalam PRN Johor. Barisan Nasional menang bukan kerana mereka kuat tetapi kerana Harapan terlalu lemah. Ramai calon harapan tewas. Parti Komponen Amanah dan PKR hanya menang satu kerusi setiap satu. Turun daripada sembilan dan lima masing-masing sebelum ini. DAP memenangi sepuluh kerusi turun daripada empat belas pada 2018. UMNO Baru BN mengguna setiap jentera dalam senjata mereka untuk merayu dan menarik pengundi tetapi bagaimana dengan taktik harapan dari mulanya macam mana harapan boleh lawan amno baru BN kalau mereka sendiri tidak berpakat antara sama sendiri kalau dah tahu yang UMNO baru BN suka kritik dan mengata yang DAP nak menghancurkan orang Melayu dan Islam, carilah ahli politik Melayu dari Parti Gabungan Harapan untuk buat naratif yang baru dan melawan kritikan UMNO baru dan juga PAS. Lagi satu, PKR dianggap sebagai parti yang banyak pergaduhan dalaman ataupun infighting amanah macam tak berkesan langsung, macam raib. Jadi, ramai orang kata dalam PRN Johor ni, harapan tertumpu kepada serangan peribadi terutamanya ke atas banduan Najib Abdul Razak dan Zaid. Kesalahan harapan ialah mereka tidak cerita panjang apa perubahan kehidupan yang mereka boleh membawa pada negeri Johor. Perubahan yang akan menaikkan taraf hidup orang negeri Johor. Kita semua ingini kestabilan politik. Ada juga beberapa ahli politik harapan yang terlalu angkuh yang menyerang pihak sekolah Cina dan sebagainya. Ahli politik harapan kata yang mereka hanya perlu satu lagi minggu kempen untuk mencapai kemenangan. Tak usahlah, tak payahlah cerita macam itu. Semua parti gabungan mempunyai masa yang sama untuk mempersiapkan pilihan raya di Johor. Kalau tak pandai, ambil hati pengundi. Janganlah kata kena satu lagi minggu ataupun satu lagi bulan. Kalau dah tak bagus tu bermakna memang tak bagus lagi satu, harapan membuat kesilapan yang sama di Melaka, juga di Sarawak dan tidak belajar daripada PRN negeri-negeri ini. Mereka juga telah kalah di Sabah, ingat tak? Setelah harapan kalah, mereka asyik nak menyalahkan orang lain. Jangan, itu tidak bagus. Harapan sepatutnya buat balik strategi yang baru. Bangun dari selamba, bangun dari koma. Mungkin veteran politik harapan terutama dari PKR tidak mahu terima pandangan belia dalam parti mereka. Mungkin veteran politik tidak mahu beri laluan pada uh, ahli politik yang muda. Mungkin juga veteran politik tidak mahu dengar pandangan kritik dari luar parti seperti dari aktivis um, atau orang macam saya. Sudah pasti yang harapan akan beri banyak alasan untuk kegagalan mereka dalam PRN Johor. Ini dia 10 alasan atau excuse ataupun dalih ataupun helah yang saya fikir harapan kata yang buatkan mereka kalah. Yang satu, nombor satu, pengundi tidak boleh kembali dari Singapura untuk mengundi tentu sekali yang harapan akan kata yang mereka ni semua penyokong pakatan harapan SPR pula tidak adil di pusat pengundian dan beberapa tempat undi tutup lebih awal daripada yang dijadualkan. Beribu-ribu pengundi harapan akan datang mengundi antara jam 5 sampai pukul 6 petang tetapi beberapa pusat pengundian telah ditutup seawal jam 2 petang lawanlah balik dengan mengguna undang-undang negara. Yang ketiga, orang Cina kena tipu oleh janji kosong banduan Najib Abdul Razak. Yang keempat, orang ramai takut kepada virus um, coronavirus dan ramai penyokong Pakatan Harapan tidak keluar untuk mengundi kerana mereka takut jangkit virus ni. Yang kelima, DAP meletakkan calon India dan Melayu di kerusi majoriti Cina dan kebanyakannya hilang kerusi mereka. Yang keenam, PKR dan Muda telah ada perselisihan faham yang terbuka dan penyokong harapan marah tentang ini dan telah mengundi BN. Yang ketujuh, terlalu banyak parti pembangkang yang memecah undi untuk pihak pembangkang. Yang 8, taktik yang digunakan oleh uh, BN ialah menggunakan penjenayah seperti banduan Najib untuk melancarkan kempen mengundi. Yang 9, kali terakhir harapan menang di Johor, mereka mempunyai ahli politik yang heavyweight pada masa itu seperti Dr Mahathir Mohamad, Muhyiddin Yassin dan Rafizi Ramli mereka masa dulu dalam kem harapan. Ketiga mereka ni sekarang tidak ada lagi dan mereka telah diganti dengan orang yang kurang diketahui. Dan yang ke-10. Musim hujan pula dan ini menyebabkan orang tidak teringin dan tak ada mood nak keluar pergi mengundi untuk harapan. Semua ni ada alasan yang sah dan ada juga yang tak bermakna. Jadi di sini saya beri 10 lagi alasan untuk harapan supaya mereka sedar yang naratif mereka mesti ditukar. Nombor satu, ahli politik veteran dalam harapan tak sedar, tak sedar lagi ke? Mungkin 97% daripada penyokong harapan percaya gabungan itu berada dalam keadaan kucak kacir yang tidak memberi confidence atau keyakinan pada rakyat. Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim tidak mempunyai fighting spirit dalam dirinya lagi. Dia macam letih nak melawan dan dia enggan mengaku yang harapan di bawah kepimpinan beliau harapan makin merosot. Yang kedua, Inilah masanya untuk mencari pemimpin yang lebih baik jika harapan mau menjadi relevan pada masa depan. Sepatutnya proses mencari pemimpin yang lebih muda, lebih dinamik dan lebih kreatif dengan idea baru sepatutnya dibuat selepas GE14 dulu. Yang ketiga, DAP telah kehilangan tenaga mereka. Kesemua ahli politik mereka yang masuk dulu penuh semangat, sekarang ni macam mereka terlalu letih. Dah tiada semangat perjuangan. Ini pendapat uh, saya dan juga ramai rakan saya. Yang nombor 4. Jangan lebuat dalih yang kalau dapat satu minggu lagi untuk berkempen, harapan akan menang. Yang kelima, Sekiranya terdapat sebarang pelajaran dari pilihan raya Johor ni logo PKR tu sudah menjadi logo untuk mengelakkan seperti wabak yang keenam kalau orang Johor gembira dengan rasuah dan hadiah wang gunalah undang-undang dan SPR dan MACC untuk melawan semua ni ini bukan perkara baru money politics ya. Masalah ini sudah berdekad lama berlakunya. Apa yang kerajaan Malaysia telah buat selama ni? Dengan kembalinya AMNO baru BN, kami akan kembali kepada politik kaum. Rasuah, penyelewengan wang dan beberapa panglima perang yang akan jadi kaya. Patutlah pelabur asing tidak yakin dengan kita dan enggan melambuh di Malaysia yang ketujuh jika pengundi Johor boleh menyokong Najib walaupun beliau didapati bersalah oleh Mahkamah Tinggi dan juga Mahkamah Rayuan Malaysia dalam kes skandal SRC International biar lantak mereka negara yang akan menderita pelabur asing tidak akan percaya kami negara jian yang akan untung yang kelapan Walaupun bukti dan kesaksian oleh Tim Lesnar dalam kes perbicaraan 1MDB di Amerika di pertengahan kempen, ya, buktinya sangat teruk. Kesemua ni jelas bahawa pengundi Johor tidak boleh kita bantu lagi. Mungkin mereka tak sedar yang anak cucu mereka yang akan menderita. Malaysia ni negara yang kaya tetapi Kekayaan bukannya untuk selama-lamanya. Yang kesembilan, kalau pada kali ini harapan tidak dapat menyakinkan pengundi, bermakna yang harapan mesti bekerja lebih kuat dan lebih cerdik lagi. Selama harapan tidak mencipta taktik yang baru dan merancang dengan lebih lancar lagi satu kempen mengundi yang berkesan, semua ni bermakna yang negara ini tidak akan keluar dari budaya kleptokrasi dan cengkaman tamak yang telah ditanam oleh pemimpin yang tiada bermoral selama enam dekad ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman patreon saya terima kasih